Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Untuk subjek undang-undang dalam komunikasi, kumpulan kami telah memilih satu tajuk iaitu isu-isu berkaitan dengan undang-undang cyber di Malaysia iaitu hasutan atas talian. Untuk kali ini saya akan menerangkan sedikit pengenalan mengenai hasutan atas talian. seperti yang kita sedia maklum, teknologi komunikasi sekarang ini uh, membolehkan semua orang ramai berurusan dalam talian dengan pelbagai cara. Ah uh, iaitu pengguna tidak lagi terhad kepada weblog atau blog. Mereka juga boleh menunjukkan penglibatan yang tinggi dalam aktiviti jaringan sosial seperti perkongsian foto, microblog, naik video dan pelbagai jaringan. Jadi, uh, menurut Bertot dan Jeka Hansen 2012 Media sosial ini merujuk kepada satu set peralatan atas talian yang direka bentuk untuk interaksi sosial. Dan menurut Alan uh, Bradswede dan Simon Paterson 2011, uh, media sosial ini adalah suatu komunikasi utama dalam pembinaan ungkapan sikap dan pendapat orang uh, oleh masyarakat umum secara tular. Namun begitu, media sosial kini telah menjadi sasaran untuk disalahguna oleh segolongan orang yang tidak bertanggungjawab. Dan pengguna sosial pada masa kini telah menggunakan media ini untuk memuat naik berita yang tidak benar, penyebaran ideologi uh, yang bercirikan uh, kefahaman keras, radikal atau ekstrim. Uh, dan juga uh, digunakan untuk penyataan menghina individu lain. Um, wujud juga kejadian yang melibatkan pengguna media sosial yang memuat naik status dan komen yang menghina institusi-institusi diraja di Malaysia. Uh, isu yang isu ini boleh menjadikan uh, uh, satu uh, situasi yang tidak ah uh, yang tidak positif lah di kalangan uh, kita rakyat Malaysia. Ciri-ciri komunikasi atas talian yang pertama adalah komunikasi atas talian berlaku secara maya iaitu ia tidak menyalurkan mesej secara lisan kerana sifatnya yang cepat, mudah alih dan kos yang lebih murah dalam perhubungan jarak jauh merupakan sebab komunikasi secara maya mendapat sambutan meluas pada waktu ini. Contohnya penggunaan mail elektronik. Ciri yang kedua pula adalah tidak bersemuka secara fizikal, iaitu mereka yang terlibat dalam komunikasi atas talian hanya menggunakan perantara elektronik dalam alam cyber. Seterusnya adalah Undang-Undang Cyber di Malaysia. Yang pertama adalah Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Akta ini merupakan sendi kepada semua undang-undang cyber di Malaysia, di mana ianya mengenai dasar pembangunan ICT bagi negara ini. Akta ini juga meletakkan janji kerajaan mengenai tidak ada tapisan dalam internet di bawah Seksyen 3, Kurungan 3. Yang kedua pula adalah Akta Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia 1998. Akta ini membolehkan penubuhan sebuah suruhan jaya untuk mengendalikan urusan berkaitan dengan jaringan seperti internet. Ia juga mengambil alih kuasa perlesenan terhadap spektrum penyiaran dan telekomunikasi. Urusan pos juga kini diletakkan di bawah suruhan jaya ini. Yang ketiga adalah Akta Tanda Tangan Digital 1997. iaitu bertujuan sebagai usaha meningkatkan e-commerce atau e-dagang. Akta ini juga digubal untuk membolehkan diterima secara sah segala urusan melalui online termasuk penggunaan tanda tangan secara digital. Kelulusan undang-undang ini perlu kerana pengesahan dari segi undang-undang adalah sukar untuk melaksanakan dokumentasi secara online. Dan yang keempat pula adalah Akta Jenayah Komputer 1997 iaitu bertujuan untuk melengkapkan undang-undang jenayah khususnya berkaitan dengan jenayah yang dilakukan melalui jaringan komputer. Akta ini juga memperuntukkan jenis-jenis jenayah dan hukumannya. Kita akan teruskan lagi dengan Undang-Undang uh, Cyber di Malaysia. Undang-Undang Cyber di Malaysia, uh, kita dapat huraikan di sini ada lima uh, akta. Iaitu yang pertama, Akta Teleperubatan 1997. Yang kedua, Akta Hak Cipta Pindaan 1997 yang ketiga Akta Perdagangan Elektronik 2006 Yang keempat Akta Aktiviti Kerajaan Elektronik 2007 Dan yang terakhir Akta Hasutan 1948 Ataupun Akta 51 Okay, yang pertama kita pergi kepada Akta Teleperubatan 1997 Akta Teleperubatan ini membolehkan para doktor dan pengamal perubatan lain menggunakan jaringan internet untuk menjalankan operasi perubatan dari jarak jauh. Yang kedua ialah Akta Hak Cipta pindaan 1997. Apa-apa hasil karya yang dilakukan di dalam dan melalui internet adalah terlindung di bawah Akta Hak Cipta. Yang ketiga ialah Akta Perdagangan Elektronik mengiktiraf dari segi undang-undang semua transaksi yang dijalankan secara secara elektronik serta menekankan aspek perlindungan kepada pengguna. Yang keempat ialah Akta Aktiviti Kerajaan Elektronik 2007. Akta ini memperuntukkan bagi mengiktiraf undang-undang mesej elektronik antara kerajaan dengan orang awam. Yang kelima adalah Akta Hasutan 1948 Undang-undang ini digubal bagi mengawal keharmonian kehidupan penduduk Yang telah dilakukan oleh Kerajaan Malaysia Ok, kita pergi kepada Akta Hasutan 1948 Ataupun dikenali sebagai Akta 15 Perkataan Mahasud di bawah Seksyen 2 Tafsiran adalah perbuatan, ucapan, perkataan penerbitan atau selain yang boleh menjadikan perkara ini mempunyai kecenderungan kepada menghasut. Kecenderungan menghasut di bawah seksyen 3 terpakai kepada kecenderungan mendatangkan kebencian atau penghinaan bagi membangkitkan perasaan tidak setia terhadap raja. Siasatan ke atas kesalahan hasutan dilaksanakan di bawah Seksyen 4-1A-A yang menegaskan mana-mana orang yang melakukan atau berkomplot melakukan perbuatan yang mempunyai kecenderungan menghasut. Kerajaan memandang serius kesalahan ini dan tidak akan berkompromi dengan pelakunya. Penangkapan boleh dibuat ke atas pelaku tanpa waran di bawah Seksyen 11. Okey, ha, contoh kes yang berkaitan dengan Undang-Undang Cyber Malaysia yang telah kami pilih adalah berkenaan kes seorang penceramah bebas iaitu Wanji Wanusin. Husin. di mana beliau telah dituduh di mahkamah di atas satu hantaran di laman Facebooknya berkenaan dengan Sultan Selangor lah. tak silap dia ada hantar enam hantaran di laman Facebooknya yang yang berkaitan dengan Sultan Selangor pada ketika itu Ah, Wanji Wong Sen ini telah dituduh di bawah seksyen 4-(1)-(c) Akta Sultan 98 kerana dituduh menghasut dan menghina Sultan Selangor. Jika sabit kesalahan Wanji boleh dihukum boleh dijatuhkan hukuman denda tidak lebih RM5000 dan penjara tidak lebih 3 tahun ataupun kedua-duanya sekali. Hakim mahkamah ketika itu menjatuhkan hukuman tersebut kerana berpendapat aa, tindakan Wanji itu adalah tidak bermoral dan sangat bahaya kerana ia bukan sahaja menghasut pembaca-pembaca ataupun rakyat Malaysia tapi juga ia mampu menanamkan sifat benci kepada institusi diraja pada ketika itu hasil daripada ciapan beliau di laman Facebook dia. Ya. Itu adalah contoh yang dia ambil. Okey, impak daripada kes tersebut ialah ketika itu bila kes ni naik pelbagai yang kata semua rakyat Malaysia nak tahu perkembangan pasal cerita Wanji Wan Husin ini. Dan ada yang menyatakan Setengah-tengah netizen ada menyatakan uh, Akta Sultan Sembah 48 ni Harus dimasukkan kerana Pada mereka ianya seolah-olah Tidak selari dengan Perkara 10 Perlembagaan Malaysia iaitu Kebebasan bersuara um, ke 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 Kemudian kumpulan reformis, eh, sorry, reformis menuntut agar hak kebebasan bersuara itu bebas daripada kuasa-kuasa ke atas dan rakyat diberikan kebebasanlah untuk bersuara tidak seperti Wanji sekarang. Ini sebalik uh, sokongan terhadap Wanji dan juga pemansuhan akta tersebut ada juga segolongan <coughs> sekumpulan ataupun sebahagian rakyat Malaysia yang tidak bersetuju dengan pemansuhan ini sebab pada mereka ianya akan menggugugat beberapa keistimewaan dan yang telah diberikan ataupun sesuatu menggugugat sesuatu perkara yang dalam perlembagaan Malaysia seperti keistimewaan orang Melayu, uh, Melayu Bim putra Dan juga institusi diraja Lebih kepada institu, institusi diraja Biar uh, orang takut uh, Kebebasan ni akan Menyebabkan Institusi terutama Institusi diraja ni Dipertikaikan Ataupun digaguh-gugat oleh Orang-orang di luar sana Melalui ciapan-ciapan di laman media sosial lah. Terdapat empat pandangan atau pendapat kami mengenai isu hasutan atas talian ini iaitu yang pertama, institusi diraja adalah lambang kedaulatan negara kita Malaysia mahupun bangsa dan agama. Sultan Ahad dan Agong mempunyai kuasa besar dalam mencorak pentadbiran negara di samping mendapat nasihat daripada Perdana Menteri. Yang kedua, Akta hasutan perlu dikekalkan demi kemakmuran sejagat. Ini bagi membendung sikap atau sifat yang suka menghasut orang lain demi kepentingan diri sendiri mahupun politik. Oleh itu, akta hasutan adalah untuk memelihara kesejahteraan negara. Yang ketiga, Perlembagaan Persekutuan Malaysia jelas memberi kebebasan bercakap kepada semua warga negaranya namun punyai peraturan atau sekatan yang perlu dipatuhi. Namun masih terdapat segelintir rakyat yang masih menyalahi peraturan uh, dan kawalan seperti penguasaan semakin sukar dan langkah meningkatkan kesedaran perlu ditingkatkan. Oleh itu kerajaan masih berusaha mengekang pelakuan dan perbuatan menghina institusi diraja di negara kita. Ini bertujuan agar uh, dapat memelihara kehormatan raja-raja selaku ketua pentadbiran negara dan juga negeri. Dan akhir sekali adalah berkaitan dengan cadangan dan kesimpulan. Bagi cadangan, kumpulan kami mencadangkan agar atas hasutan ini dikekalkan di samping melakukan sedikit pengumbalan kata. Contohnya, dinyatakan dengan lebih jelas jenis-jenis kesalahan yang terkandung di dalam akta ini. Seterusnya, sekatan atau had kebebasan bersuara mestilah berdasarkan prinsip-prinsip perlu ada dan berkadaran di mana keperluan kepada pengubalan akta baru yang khusus amatlah diperlukan kerana tindakan menghina raja dan sultan tidak sama dengan menghasut yang termaktub di bawah akta, akta hasutan sekarang. Uh, seterusnya, uh, berkaitan dengan kesimpulan, apa yang kami dapat simpulkan uh, di dalam isu akta hasutan atas talian ini adalah yang pertama, pengguna media sosial perlu sentiasa berhemah dan berhati-hati dengan sebarang kenyataan yang dibuat dan atau dikeluarkan. Dan tidak sesekali menyebarkan perkara atau kenyataan yang tidak pasti akan kesahihannya. Dan yang ketiga, Tiada keperluan untuk mengubal akta khas yang melibatkan penyalahgunaan media sosial kerana tiada satu undang-undang khusus pun yang akan sesuai dengan semua keadaan atau isu yang dibangkitkan. Sekian sahaja pembentangan daripada kumpulan kami dengan topik pilihan iaitu Hasutan di atas talian. Sebelum itu, saya ingin merakamkan ribuan terima kasih kepada rakan-rakan yang sama-sama menjayakan pembentangan dan video ini. Dan tidak lupa juga kepada pensyarah kami yang dikasihi iaitu Dr. Zulida binti Abdul Kadir. Sekian, terima kasih.